Hai, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Fida Us Channel. Jangan lupa subscribe, like and comment. Hari ni Fida nak share pasal ni ha, Kuri di Bambu Restaurant. Fida pergi makan. Ya Allah, sedapnya, nikmatnya. Benda sedap mestilah kita kena share kan. Ha, so kalau orang buat bisnes, kita support, insya-Allah rezeki kita pun bertambah-tambah lagi. Yang penting niat, niat yang satu. Jom pakat serbu ramai-ramai kat bayan lepas je. Fida suka sangat review benda sedap. Hampa tengok gambar tu, takkan tak nampak sedap kot. Ya Allah, sedap, nikmat. Dia punya ayam dia cukup rasa. Ayam spicy Korean. Okey, dia ada manis dia, pedas dia. Lepas tu makan pula dengan Maggi tu. Ya Allah, sedap. Ya, ni pula set dia yang ada spaghetti. Chicken chop with spaghetti. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, jom kita tunjuk sikit bahagian peteliok. Teliok, lepas tu pergilah cari restoran ni. Kita serbu ramai-ramai. Memang sedap, tak menyesal tau. Okay, lokasi dia kat bayar lepas. Hampa pi je kat Google Maps. Lepas tu hampa Google je Kuri di Bambu. Okay, lepas tu memang best. Ayak dia pun best. Big cup baru RM5 je. Food selection pun banyak. Ada set, you know, sangat berbaloi. Jom kita enjoy tengok sis kita makan. Ya Allah, sedap, nikmat, non-stop. Dan okay, dua portion tadi Fida bayar dengan ayak baru tak sampai RM40, RM30 lebih je. Makan memang kenyang. So kalau kata seorang nak share sepinggan ni pun boleh, tapi sebab Fida saja nak rasa variety, so Fida beli dua. Okay, hampa semua nak pi nak cari western food best kat Penang. Hampa boleh tengok Fida ada share maps kat situ. Okay, kalau daripada Glurok 17 minit je, ha, kedai depan dia macam ni. So, dah suka kan? Dah happy kan? Jangan lupa like, subscribe and comment. Bye!